Dalam pada itu, Tengku Datuk Seri Zafrul turut mengesahkan kerajaan akan meneruskan bantuan musim tengkujuh kepada pekebun getah. Ini bagi membantu pekebun getah yang terjejas akibat kesan ketidaktentuan harga komoditi dan juga bencana alam. Seperti yang dipohon oleh ramai yang berhormat di sini, saya ingin mengesahkan bahawa bantuan musim tengkujuh akan diteruskan. Bayaran sebanyak RM300 sebulan akan dibayar pada bulan Disember 2020, Januari 2021, Disember 2021 kepada pekebun kecil yang layak di bawah pihak berkuasa atau kemajuan pekebun kecil perusahaan getah atau RISDA dan juga Lembaga Industri Getah Sabah LIGS. Masih, Gol 6-0. Ini 300,000 ya pemilik kebun getah dan penduri getah dan kerajaan komited untuk meneruskannya pada tahun 2021.